Welcome back to my channel. So pada kali ini kita akan share macam mana nak buat sambal belacan daripada buah bacang ataupun buah kwinin yang mudah tapi sangat sedap. So apa tunggu lagi? Jom kita tengok bahan apa yang diperlukan. Bahan utama sudah semestinya buah kwinin ataupun buah bacang yang telah masak sebab yang masak ini lagi manis. Kita perlukan cili api ikut tahap kepedasan korang, lada merah, belacan, garam, gula perang ataupun kalau tak ada boleh gunakan gula putih, limau kasturi sebab limau kasturi ni dia lagi wangi daripada gunakan limau nipis. Kemudian kita juga perlukan bawang. Masukkan lada api, lada merah dan juga bawang. Kemudian kita masukkan belacan tadi, garam dan juga gula. Sambil tumbuk bolehlah rasa ikut tahap kepedasan dan selera masing-masing. Setelah itu kita masukkan juga buah bacang yang dah dipotong tadi dan kita hiris tadi, kita tumbukkan sekali. Nampak tak? Kita dah masukkan kesemua bahan yang telah ditumbuk tadi ke dalam pinggan. Kemudian kita perah asam limau bagi menaikkan lagi rasa sambal belacan ni. Kita dah siap perah tu, kita gaulkan kesemua bahan tadi supaya rasa dia sekata. Dah siap. Nampak tak? Menyelerakan tak? Senang je kan? So, apa lagi? Jom kita cuba buat sambal belacan buah kwinin ataupun buah bacang ini.